100. 100. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 900. 900. 1000. 1000. 10,000. 10 000. 100,000. 100 000. 1 million. 1 million. 1 billion. 1 milliard. 1 trillion. 1 billion. 121. 121. 245. 245. 367. 367. 489. 489. 513. 513. 637. 637. 792. 792. 874. 874. 818. 818. 1914. 1914. 2026. 2026. 100. 100. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 900. 900. 1000. 1000. 10 000. 10,000. 100 000. 100,000. 1 million.
1 million. 1 milliard. 1 billion. 1 billion. 1 trillion. 121. 121. 245. 245. 367. 367. 489. 489. 513. 513. 637. 637. 792. 792. 874. 874. 818. 818. 1914. 1914. 2026. 2026.